أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أذن لنا بطاعته تبارك وتعالى. الحمد لله الذي جعلنا مسلمين. الحمد لله الذي جعلنا من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، هذه الأمة المرحومة الذي أتت آخر الزمان وتدخل الجنة أول الأمم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: حرمت الجنة على الأنبياء حتى أدخلها أنا، وحرمت الجنة على الأمم حتى تدخلها أمتي، لأن هذه الأمة هو عملها عمل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Segala puji bagi Allah SWT yang telah menghidupkan kita, dan kepada Allah lah akan kita kembali. Segala puji bagi Allah SWT yang telah memberi taufik kepada kita sehingga kita dapat beribadat kepada Allah SWT, taat Allah SWT. Segala puji bagi Allah SWT yang telah menjadikan kita sebagai manusia, sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala puji bagi Allah SWT yang telah mengurniakan kita kerja agama Allah SWT, dakwah ila Allah, seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: diharamkan ke atas semua anbiya alaihi wassalatu wassalam untuk memasuki syurga sehinggalah aku memasukinya terlebih dahulu, dan diharamkan di atas semua umat untuk memasuki syurga sehinggalah umat aku memasukinya terlebih dahulu. Kerana apa? Kerana umat ini telah diberi tanggungjawab kerja Nabi, tugas anbiya alaihi wassalatu wassalam. Akhwal kiram, Allah tabarak wa ta'ala ma khalaqna abad. Afhasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Lau insan ashtara sayyara walam yata'arraf ala al-mafatih, fafi nafsihi yaqul هذا المفتاح لم يصنع عبث، له فائدة، وهذا الإنسان لم يخلق عبث. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي إلا ليعرفون، أي إلا ليتعرفون على الله سبحانه وتعالى، ويعرفون غيرهم على الله سبحانه وتعالى. فهذه المروحة لها مقصد، هذا النور له مقصد، فإن لم يقم على المقصد فنلقي به في الشارع، فليس له قيمة لدينا. وهذا الإنسان إن لم يقم على المقصد الذي خلقه الله تبارك وتعالى من أجله لا يكون له الفائدة والقيمة عند الله سبحانه وتعالى ولا عند خلق الله تبارك وتعالى. حتى اليوم manusia ini dijadikan bukan sia-sia, tak ada tujuan apa-apa. Sebenarnya Allah SWT telah jadikan manusia ini dengan maksud yang sangat-sangat besar. Bila mana manusia itu tahu maksud dan tujuan dia dicipta, maka dia akan berusaha untuk mencapai maksudnya. Contoh, bila satu orang diberikan kunci kereta, bila mana dia tidak faham, tidak mengetahui maksud daripada kunci itu, dia terima kunci itu, dia akan tinggalkan begitu saja tanpa mengambil faedah daripada kunci kereta itu. Dia tidak memahami maksudnya. Tidak kami jadikan jin dan manusia ini melainkan semata-mata untuk beribadat kepada Allah. Illa liya'budun, makna illa liya'rifun, supaya mengenal Allah SWT, mentauhidkan Allah SWT, dan juga supaya mengenalkan orang lain kepada Allah SWT. Diri dia sendiri berusaha untuk mentauhidkan Allah
dan dia berusaha di kalangan manusia yang lain supaya mentauhidkan Allah SWT. Kebiasaannya manusia ini bila mana dia tidak tahu maksud dan tujuan atas sesuatu, maka dia tidak akan memberi perhatian. Dan semua benda-benda di dunia ini ada tujuan maksudnya. Lampu di atas kepala kita ada maksudnya. Kipas angin ada maksudnya. Segala-gala bendanya ada maksud. Bila mana maksud dan tujuan itu tidak dapat dicapai, maka dia akan dibiarkan begitu saja. Maka manusia ini, apakah manusia ini menyangka bahwa dia dicipta begitu saja sia-sia? Dia tidak akan dipersoalkan, tidak akan diambil kira oleh Allah SWT? Tidak. Manusia ini dijadikan dengan satu maksud yang sangat-sangat besar. Allah tabaraka wa ta'ala arsal jami'al anbiya hatta yu'arrifu an-nas 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Karena al-insan idza kharaja min hadhihi ad-dunya wa lam yata'arraf 'ala Allah fa huwa fil khusran. Wa ahli ad-dunya ta'arrafu 'ala ad-dunya wa lam yata'arrafu 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. لأن من عرف الله عرف كل شيء، ومن لم يعرف الله لم يعرف شيء. لأن أهل الدنيا مساكين، لأنهم خرجوا من هذه الدنيا ولم يتعرفوا على أعظم شيء فيها، ألا وهي معرفة الله سبحانه وتعالى. Dalam kehidupan dunia ini, pengenalan kepada Allah SWT merupakan perkara yang amat penting. Jadi manusia yang hidup di dunia ini, bila mana dia tidak mengenal Allah, kembali ke dunia, ke akhirat, dia meninggal dunia tanpa mengenal Allah, bermakna tempat kembalinya nanti adalah tempat yang paling merugikan. Jadi dalam hidup dunia ini, Allah SWT telah menghantar anbiya alaihimussalatu wassalam, 124,000 anbiya alaihimussalatu wassalam, 124,000 nabi, bertujuan untuk mengenalkan manusia ini, mentaaruf manusia ini kepada Allah SWT, mengajar manusia ini supaya mengenal Allah SWT. Jadi bila mana satu orang itu tidak kenal Allah Taala, bererti dia tidak tahu apa pun. Dia tidak tahu apa benda satu pun. Tapi bila manusia itu dapat kenal Allah Ta'ala yang Maha Esa yang satu, bererti dia kenal segala-galanya. Dia dapat segala-galanya. فالنبي أخوة الكرام بعث لهذه الأمة وكان وحده ومطلوب منه أن يكون سببا لهداية الإنس والجان. فكان يقوم في الليل ويقول يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله، جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، جاء الموت بما فيه، يا ناس قولوا لا إله إلا الله. وكان يقول ويل للعرب من شر قد اقترب، لقد فتح من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بالإبهام والتي تليها. فقال زينب بنت جحش رضي الله عنها أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. فكم كان خبث في مكة وفي المدينة قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن هو بعث حتى يكون سببا لتغيير هذا الخبث إلى الصلاح وإلى الطاعة. لذلك قال عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل من يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. فمن الناس من طاع النبي صلى الله عليه وسلم فسعد في الدنيا والآخرة، ومنهم من عصى فخسر الدنيا والآخرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم dihantar khusus untuk berusaha membawa manusia ini supaya mengenal Allah SWT, mentauhid Allah SWT, bertakwa kepada Allah SWT. Dia telah memberi peringatan kepada manusia dengan kedatangan akhirat, dengan kematian, hidup selepas mati, kehidupan selepas mati. Peringatan demi peringatan diberikan
dengan katanya, wahai manusia, ucaplah la ilaha illallah, kamu akan berjaya. Siang dan malam beliau telah berusaha keras untuk memberi peringatan basyiran wa nadhira kepada manusia ini, khususnya kepada sahabat sebelum Islam. Mereka-mereka yang berada di Mekah dan juga di Madinah, Rasulullah SAW telah sampaikan kepada mereka tentang kehidupan akhirat dan pentingnya agama. Ada di antara mereka yang beriman kepada Allah SWT dan ada di antara mereka yang kufur. Sabda Rasulullah SAW, semua umat aku akan masuk ke syurga kecuali mereka yang enggan. Siapakah gerangan mereka yang enggan itu, ya Rasulullah? Mereka yang mentaati aku, mereka yang akan masuk syurga. Dan yang mendurhakai aku, mereka lah yang enggan memasuki syurga. Dalam perkara ini, yaitu Zainab bin Jahsy radhiyallahu anha telah bertanya, bolehkah kami dibinasakan wahai Rasulullah, sedangkan bersama-sama kami ada orang yang saleh? Ada orang yang saleh, rumah masjid, rumah masjid, dai ada tanda-tanda sujud, mukanya bercahaya. Tetapi sayang, seribu kali sayang, fikir mereka adalah fikir diri. Fikir mereka adalah kepentingan diri. Untuk menyelamatkan diri mereka semata-mata, tidak ada fikir atas orang lain. Apakah kami boleh dibinasakan oleh Allah SWT, sedangkan bersama-sama kami ada orang-orang yang saleh? Maka jawapannya, akan binasa walaupun bersama-sama kamu ada orang yang saleh, bila mana keburukan lebih banyak mengatasi akan kebaikan. Idza kasral khubus. Mana lebih banyak ni, macam mana tuan-tuan yang mulia? 60%, 70%, 80%, 90%. Lebih banyak. Yang ulang-alik ke masjid, yang beribadat kepada Allah, yang mukanya bercahaya, ada 30%, 40%. Yang lain meninggalkan sembahyang, melanggar perintah Allah. Walaupun ada yang demikian, tetap binasa juga. Sebaliknya, bila mana ada orang yang menyeru kepada Allah, yang menjalankan usaha dakwah ila Allah, fikir, risau, bimbang dia atau orang lain, walaupun persennya lebih kecil, namun keselamatan adalah bersama-sama mereka. Yang mana Allah SWT telah berjanji, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Sesungguhnya Allah SWT itu bersama-sama orang yang buat kerja dakwah. Allah Ta'ala tak kata inna allaha ma'al hasinin, tetapi ma'al muhsinin. Muhsinin ni dia baik, dia usaha jadikan diri dia sebagai orang yang saleh, orang yang bertakwa, dan dia berusaha di atas orang lain juga supaya jadi yang sama. Tapi kalau kata hasinin, dia fikir diri dia, dia seorang untuk syurga, orang lain untuk neraka. Ha, ini dengan syarat. Untuk hasinin ini, untuk salihin ini, mesti kena peratusnya lebih tinggi daripada orang yang buat kerja amalan buruk. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يعرض نفسه على القبائل ويقول من يأويني من ينصرني حتى أبلغ رسالة ربي. وكان عليه الصلاة والسلام يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه فيسأل ألم يغفر الله تبارك وتعالى لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، فيقول أفلا أكون عبدا شكورا. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، يا أيها المدثر قم فأنذر، بالليل قم وبالنهار قم، متى كنت تنام يا رسول الله؟ Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siang dan malam berusaha. Waktu malam qumil lail. Bangun malam. Waktu siang qum fa'andhir. Jadi siang pun tak tidur, malam pun tak tidur. Bilakah engkau tidur wahai Rasulullah?
siang pun bangun malam, siang pun bangun bangun siang dan malam pun bangun malam. Dakwah siang dan malam. Dan dia bangun di waktu malam bersembahyang begitu panjang sehingga dikatakan bengkak-bengkak kaki. Ditanya tentang perkara ini, Tuan, hamba telah diampunkan segala dosa terdahulu dan terkemudian. Kerana apa bersolat demikian rupa? Maka beliau telah berkata, apakah tidak sepatutnya aku menjadi satu orang yang bersyukur kepada Allah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menghabiskan waktu malamnya dengan bertahajud, berdiri malam berdoa beristighfar, dan siang dia telah menghabiskan masanya dengan berenang-renang di kalangan manusia, menyeru dan mengajak memujuk mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'rid nafsuhu 'ala al-qaba'il wa yaqul man ya'wini man yansurani wa takallam ma'ahum fi ad-din. وعمه من خلفه يقول لا تصدقوه إنه كاذب إنه مجنون لا تصدقوه إنه ابن أخي. ولكن في مرة من المرات وفي من الدعوة من الدعوات أخذه ناس معهم إلى بلادهم، فعندما وصلوا إلى بلادهم عندهم رجل عجوز قال ما هذا الذي جئتم به؟ إنه شر، لو كان فيه خير لقومه أطاعوه. وأعطى إشارة لبعض الشباب فنخزوا الناقة الذي يركب عليها النبي صلى الله عليه وسلم، فوقع النبي صلى الله عليه وسلم على الأرض. وكانت امرأة مسلمة ذاهبة إلى هذه القبيلة وهي قبيلتها، فماذا قالت؟ يا بني عامر ولا عامر لي، أي كيف يؤذى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قريتكم في بلادكم في قبيلتكم، وهذا ليس من شيم العرب وما من مروءة العرب أن يؤذى هذا الضيف الذي جاء عليكم. فقام اثنين من هؤلاء الشباب وضربوا الشباب الذين نخزوا الناقة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اهد هؤلاء وانتقم من هؤلاء. والذين ناصروا النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا عونا لهم الله تبارك وتعالى هداهم، لأنهم نصروا دين الله سبحانه وتعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو الدين في ذلك الوقت، وهم نصروا دين الله سبحانه وتعالى، والذي ينصر النبي هو ينصر الدين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اهد هؤلاء وانتقم من هؤلاء. فهؤلاء الذين نصروا النبي صلى الله عليه وسلم ماتوا على الدين وعلى الإسلام وعلى الطاعة، وهؤلاء ماتوا على الكفر والعياذ بالله. Ketika mana Rasulullah SAW menyeru manusia kepada Allah SWT, beliau telah pergi kabilah demi kabilah, bertemu wajah dengan mereka, menyampaikan risalah Tuhan. Di belakangnya bapa saudaranya Abu Talib mengatakan, jangan kamu benarkan orang dusta ini, orang pembohong ini, orang gila ini. Bapa saudaranya sendiri menentangnya, mengatakan jangan kamu ikut, ini orang tidak betul. Jadi setelah beliau dibawa keluar daripada tempatnya di daripada Mekah ke satu tempat yang lain, mungkin di kota Madinah, di sana unta yang dinaiki oleh beliau dicucuk oleh anak-anak muda sehingga unta itu melompat dan Rasulullah SAW jatuh ke bawah. Mereka telah menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka telah buat berbagai-bagai kesusahan, mengganggu, mengacau akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap juga meneruskan perjuangan sucinya. Siapakah yang bersedia untuk membantu aku untuk menyampaikan risalah Allah ini? Maka ada juga di kalangan manusia ini yang sanggup berkorban, memberi bantuan, memberi sokongan padu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang menentang, ada yang menerima. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdoa kepada mereka dengan hidayah, dengan petunjuk. Berbahagialah mereka yang menerima Islam dan mati dalam kalimah Islam.
mati sebagai satu orang yang beriman kepada Allah SWT. Berbagai-bagai kesusahan Rasulullah SAW telah hadapi di dalam usaha menyampaikan risalah Tuhan ini. Di permulaan Islam, beliau terpaksa menanggung macam-macam rupa bentuk penginayaan, berbagai-bagai kesusahan demi untuk menyampaikan risalah Tuhan ini. فأي إنسان يقوم على نصرة دين الله سبحانه وتعالى ونصرة الدعاء إلى الله تبارك وتعالى، الله سبحانه وتعالى لن يضيعه حتى لو كان كافرا. عندما هاجر أبو سلمة رضي الله عنه ولحق بالنبي صلى الله عليه وسلم، أخذ أم سلمة، فجاء أهل أم سلمة فقالوا له: نفسك غلبتنا عليها، ولكن هذه المرأة بنتنا لا نعطيك إياها. فجاء أهل أبو سلمة فقالوا: هذا الولد ولدنا، لأنه يتبع أباه. فأخذ هذا يسحب من ناحية وهذا يخرج من ناحية حتى خلعوا يد الطفل الصغير. ولكن أم سلمة مكثت في الشمس وفي الجبال شهرا كاملا وأكثر، وهي تطلب من الله سبحانه وتعالى أن يلحقها بزوجها. وفي يوم من الأيام مر أحد الكفار من قبيلتها، فالله تبارك وتعالى قذف في قلبه الرحمة والشفقة على هذه المرأة، فذهب إلى قومه وقال: ارحموا بها، تلحق بزوجها. فعندما أعطوها الإجازة، أهل أبو سلمة أرجعوا لها الطفل وحضروا لها الناقة. فمر عنها أحد الكفار قال: أين تريدين؟ فقالت: إلى المدينة. فقالت: من معك؟ فقال لها: من معك؟ فقالت: الله. فقال: وأنا معك. فذهب مسك خطام الناقة حتى أوصلها إلى المدينة، إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن ببركة هذه الخطوات وهذه الخدمة وهذه النصرة التي قام عليها لهذه المرأة المسلمة، الله تبارك وتعالى لن يضيعه، فأسلم ومات على الإسلام. عبد الرحمن، لا أعرف اسمه. Jadi kata beliau, Allah SWT sama sekali tidak akan mensia-siakan mereka yang memberi bantuan, mereka yang menolong agamanya. Walaupun sedikit, Allah Ta'ala tidak akan sia-siakan. Allah Ta'ala berjanji pasti akan memberi pertolongan kepada mereka yang membantu agamanya. Walaupun satu orang itu kafir sekalipun, bila mana dia ada hubungan di dalam memberi bantuan kepada agama ini, maka dia akan dapat pertolongan daripada Allah SWT. Allah tidak akan sia-siakan mereka yang membantu agamanya. Kisah Abu Salamah dan Ummu Salamah, ketika mana mereka telah berpisah, Abu Salamah di Madinah, Ummu Salamah di Mekah, beliau telah mengambil keputusan untuk pergi bersama-sama anaknya ke kota Madinah untuk bertemu dengan suaminya. Apa yang terjadi? Dua golongan ini, pihak suami dan pihak isteri, mereka ini telah bertengkar, mengatakan ini perempuan ini hak kamu, tapi anak ini, anak kecil ini hak kami. Kamu bebas ambil yang perempuan yang kepada kamu, tapi anak-anak tidak ada hak. Mereka berebut rentam ambil anak itu daripada genggaman Ummu Salamah. Sehingga anak ini calar tangannya dan dipisahkan. Satu bulan litup, sempurna satu bulan, beliau telah keluar di hujung kampung menangis kerana terpisah daripada anak dan suami. Akhir sekali Allah Ta'ala dengan rahmatnya telah memberi rasa simpati kepada satu orang di kalangan orang kafir juga. Beliau telah datang jumpa dengan orang-orang yang tanggungjawab ni, belah keluarganya. Dia kata, apakah kamu sanggup lihat orang perempuan ni dalam menangis
daripada pagi sampai petang dia dipisahkan daripada anak dan suaminya, biarlah dia pergi jumpa suaminya. Ini dah teruk ni, menangis daripada pagi sampai petang. Kamu tak kesian tak? Ha, ini perasaan ini Allah Ta'ala telah timbulkan dalam salah seorang di kalangan mereka ini. Akhir sekali anak ini telah dibenarkan bersama-samanya. Dan Ummu Salamah ini mengambil keputusan untuk pergi ke kota Madinah bertemu dengan suaminya. Tanpa ada satu orang pun yang menolong, membantu beliau, meneman beliau. Jadi dengan izin Allah SWT, satu orang lelaki telah datang tanya beliau, adakah siapa-siapa yang sanggup, yang bersedia untuk teman kamu pergi ke kota Madinah, perjalanan yang jauh yang penuh dengan bahaya ini? Dia kata, tidak ada siapa melainkan Allah. Allah Ta'ala saja yang boleh bantu aku. Maka oleh yang demikian, laki-laki ini yang belum Islam ini, dia kata, biar aku tolong kamu, biar aku teman kamu. Dengan penuh adab, akhlak dan adab, dengan cara yang baik, yang sempurna, beliau telah bawa teman perempuan ini, Ummu Salamah ini, sampai ke kota Madinah. Kemudian dia balik. Dia sampai sana, dia pun balik ke Mekah balik. Susah payah dia telah membawa perempuan ini. Bila perempuan itu nak turun, dia turunkan unta itu. Bila nak jalan, dia tuntun jalan balik. Bila dia turun, laki-laki itu pergi duduk jauh sana. Jadi dia jaga adab perjalanan. Dengan berkat dia telah memberi bantuan kepada wanita ini, maka Allah Ta'ala telah bagi hidayah kepada dia, dan dia masuk Islam dan mati sebagai satu orang Islam. Di sini menunjukkan Allah SWT tidak akan sia-sia. Siapa saja yang ada niat, ada azam, ada bagi pertolongan, bantuan kepada usaha agama ini, maka Allah Ta'ala tidak akan sia-siakan. Pasti Allah Ta'ala akan bagi hidayah. Baikiram, في القرآن العظيم جاءت قصة سليمان عليه السلام والهدهد. الهدهد هو طائر صغير ولكنه جميل، وعيناه صغار، ولكن الله تبارك وتعالى أعطاه القدرة بهذه العين الصغيرة أن يرى الماء تحت الأرض. فجالس الصحابة رضي الله عنهم، وإذا أحد الناس اسمه والله أعلم نفيع، قال إن الهدهد يرى الماء تحت الأرض. فذا قال، يعني كبرتها، جعلتها كبيرة، كيف يرى الماء تحت الأرض ولا يرى الفخ الذي يضعه الطفل الصغير في التراب؟ فقال له الحذر لا يمنع من القدر، وإذا وقع القدر عمي البصر. فكان الهدهد مع سليمان عليه السلام وظيفته أن يرى الماء تحت الأرض ويفحر الجن ويخرج الماء حتى يتوضأ الذين مع سليمان عليه السلام. ولكن الديك عينه أكبر بقليل، ولكنه يرى الملك. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم، لا تسب الديك فإنه يوقظ إلى الصلاة، وإذا سمعتم صياح الديك فقولوا اللهم إنا نسألك من فضلك. ولكن الحمار كم عينه كبيرة، فإنه يرى الشيطان. فإذا سمعنا نهيق الحمير فقولوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نديك تبليو. Ini kisah Sulaiman AS dengan Hud-Hud. Ini pasal buang ni, yang dimasukkan Hud-Hud ni adalah buang-buang belatuk. Mata dia cantik tapi mata kecil. Tapi dia ni ada kelebihan yang Allah Ta'ala jadikan dia. Dia sebagai satu radar untuk mengesan bawah bumi ada air. Kalau sekarang ni orang kesan di bawah bumi itu ada petrol, ada minyak, gas dan sebagainya. Buang Hud-Hud ni dia punya kelebihan, dia boleh scan di bawah bumi ada air. Bila mana pasti di bawah bumi ada air, mereka akan korek telaga apa semua.
jadikan kolam untuk dapatkan air itu, untuk ambil manfaat daripada air yang telah di-scan oleh burung hud-hud ini. Mata dia kecil, tapi dia boleh tahu ini Allah Ta'ala punya takdir, Allah Ta'ala punya kejabat. Wa fa'alu liman yurid. Tapi baliknya pula ayam dia punya mata cantik juga, tapi lebih besar. Dia tak boleh scan air di bawah, tapi dia boleh scan malaikat. Bila dia tengok malaikat, dia akan berkukuh. Ketika itu kita disunatkan baca Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Jangan kita kata jaya celaka punya ayam, jangan kita maki dia, dia bising lah. Tidak, bila dia berkukuh, dia nampak malaikat, dia boleh scan malaikat. Mata dia lebih besar daripada mata burung belatuk ni. Dia nampak malaikat. Kita sunat baca Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Ada satu lagi mata lebih besar lagi, mata himar. Mata himar ni pula dia boleh scan setan. Dia boleh scan setan, dia bunyi pun pelik, dia boleh nampak setan. Bila kita dengar dia bunyi, ini kaldek ni terbunyi, khaymar ni bunyi, a'udzubillah min syaitanir rajim, minta berlindung daripada syaitan. Fa al-hudhud kharaja fi rihla da'awiyya ila bilad al-Yaman wa dhahaba ila mamlakat Sabah, fa wajada imra'a tahkumuhum wa ya'buduna ash-shams min dunillah subhanahu wa ta'ala. فهذا الطائر المخلوق الذي ليس هو من جنس البشر بل من جنس آخر جاء عنده الهم والحرقة والفكر لهؤلاء، كيف مخلوق يعبد مخلوق؟ كيف هذا المخلوق لا يطيع الله ويعبد الله سبحانه وتعالى؟ فعندما حضرت الصلاة ولم يكن الهدهد موجود، فسأل سليمان عن الهدهد، ما لي لا أرى الهدهد عندما تفقد الطير أم كان من الغائبين؟ فعندما رجع الهدهد ماذا قال؟ أحط بما لم تحط به علما، أنت ملك صحيح ولكن عندي خبر لم تعرفه أنت، وجدت امرأة وقومها يعبدون الشمس من دون الله سبحانه وتعالى. فأرسل سليمان عليه السلام بكتاب مع الهدهد إلى مملكة سبأ، فألقى هذا الكتاب ووقف غير بعيد. والآن نرى في الحكومات وفي الشرطة يأتي الجندي ويضرب سلام للضابط الكبير ويرجع، مثلما فعل الهدهد، ألقى الكتاب ووقف غير بعيد. فهذا الهدهد كان داعيا إلى الله سبحانه وتعالى، وكان سببا في هداية هذه المملكة، وكان سببا في هداية هذه المرأة، وهو ليس من جنس الإنسان. Jadi burung hud ini bukanlah di kalangan manusia, dicipta oleh Allah SWT di satu ekor burung. Dia di kalangan bani haiwan, jadi binatang-binatang. Dia bukan dicipta di kalangan manusia. Tetapi fikir beliau itu, kerisauan, kebimbangan beliau itu macam manusia. Dia ambil tanggungjawab, dia ambil kerja yang tidak diperintah, yang tidak disuruh, yaitu dakwah ila Allah. Satu hari hud-hud ni dia tidak ada dalam waktu dalam solat sembahyang. Raja Sulaiman sudah cari dia, mana begini orang solat sembahyang tak ada. Jadi raja sudah marah, maka muncullah hud-hud ni. Dia kata ada benda penting yang tuan tidak tahu, yang saya nak beritahu. Dia kata saya telah terbang sesat sampai mana tu, sampai Sabak, jumpa satu negara, satu tempat, satu kerajaan yang mereka sembah matahari. Dia kata ini memang tak patut. Ada ke pula makhluk sembah makhluk? Makhluk ni sepatutnya sembah Allah, ini sembah makhluk, sembah matahari. Rajanya perempuan. Jadi berita ni disampaikan kepada Raja Sulaiman alaihissalam. Sebagai bukti, Sulaiman alaihissalam telah tulis surat dan perintah burung ni sampaikan dakwahnya kepada kaum Sabak ni.
pada Puteri Balqis ini. Jadi burung ni telah pergi. Seperti mana di hari ini raja-raja bila mana satu utusan pergi, oh, tabib. Ha, pergi bagi tu, dia keluar. Ha, bawa amanah daripada raja. Ha, begitu juga burung ini dia pun pergi, pergi terus sampaikan surat ni kepada Puteri Balqis ini. Panjang ceritanya macam mana dia boleh masuk dalam bilik yang dikawal rapi, penuh dengan security. Tapi dia boleh sampai ke mana ada surat tu. Jadi Raja Balqis ni pun heran, kita pelik betul ni, macam mana orang boleh masuk dalam ni. Akhir sekali dia baca surat tu, ini daripada Sulaiman, aslim taslam, masuk Islam selamat. Akhir sekali semua satu kerajaan itu telah masuk Islam. Ha, ini burung yang dia dihantar, dicipta oleh Allah SWT, bukan suruh buat dakwah pun. Tapi dia terbiang-terbiang ambil buat kerja orang tak suruh. Kerja orang tak suruh. Kerja dia bukan tu. Bagi manfaat kepada manusia saja. Cari air je. Tapi dia pergi buat dakwah. Sehingga seluruh kerajaan itu selamat. Burung yang kecil ini telah dimuliakan oleh Allah SWT. Sehingga surah ini dibaca sampai hari kiamat dalam Al-Quran. Dan di akhirat juga dia diberi balasan. Ha, dimasukkan ke dalam syurga. Bagaimana kalau manusia yang dia dicipta khusus untuk kerja dakwah ini, dia bangun menjalankan tugasnya. Kalaulah burung itu dapat kemuliaan begitu tinggi, manusia yang menjalankan tugas tanggungjawabnya ini berupa punya tinggi lagi sampai ke mana halatah. Ha, kita bayangkan tuan-tuan yang mulia. Kita sebagai manusia, bahkan sebagai umat akhir zaman ini, dihantar khusus untuk jalankan usaha ini, untuk usaha dakwah ini. Kalau kita buat kerja, Masya Allah, kemuliaannya punya tinggi, kejayaannya punya tinggi, penghormatannya, segala-galanya Allah Ta'ala akan serahkan kepada umat ini. النملة أيضا عندما مر سليمان عليه السلام وجنوده قامت نملة ماذا قالت؟ يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فهذه النملة قدمت النصيحة لأخواتها لبني جنسها من النمل، لأن الدين النصيحة، أمرت بالنصح لكل مسلم، فلابد هذا الإنسان يقوم بجهد النصيحة، جهد الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. فهذه النملة تسطر في القرآن لأنها قامت بدعوة بني جنسها، فالله تبارك وتعالى ذكرها في القرآن، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول الدين النصيحة وأمرت بالنصح لكل مسلم. فكيف نقوم بهذا الجهد، جهد النصيحة، حتى نكون سببا في إخراج الناس من الظلمات إلى النور، ونكون سببا في هداية الناس، ونكون مفاتيح للخير مغاليق للشر، فطوبى لمن كانت مفاتيح الخير على يديه. Berbahagialah mereka yang menjadi kunci-kunci pembuka segala kebaikan. Celakalah mereka yang menjadi penutup-penutup segala kebaikan. Din ini, agama ini, dikatakan agama ini dinun nasihah. Rasulullah SAW diperintah supaya memberi nasihat kepada seluruh orang-orang Islam. Dinun nasihah. Jadi Allah Ta'ala telah masukkan cerita dalam Al-Quran, surah Namal, cerita semut. Udukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudi wa syurud. Ini ayat dibaca oleh semua orang, orang yang mukarrabin, orang yang baru, orang lama, semua baca ini ayat. Ada orang baca ayat ni pingsan, ada orang baca ayat ni menangis. Ha, ayat ni dibaca dengan penuh keyakinan. Sedangkan kisah yang ada ini kisah semut. Seperti mana burung tadi juga, dia dijadikan bukan suruh buat dakwah. Dia dijadikan supaya beri manfaat kepada manusia. Tapi dia terbiang-terbiang buat kerja dakwah, kerja penyelamat. Satu kali semut-semut tengah-tengah mereka duduk bermain-main mencari makan di tengah padang.
Ini si satu semut ini dia sudah dapat signal bahawa tentera-tentera Sulaiman akan datang. Ini pun mana nak nampak ni semut dia kecil. Maka pijak mati habis semua. Jadi semut ni telah memberi iklan. Dia telah buat dakwah. Dia suruh masuk semua cepat-cepat lari masuk dalam lubang semua. Ini tentera datang lagi dia pijak. Kamu mati semua ni. Cepat masuk. Maka semua semut telah lari dengan cepat sekali masuk dalam sarang-sarang dan lubang-lubang mereka. Dia selamat. Jadi amalan semut ini, perbuatan semut ini adalah perbuatan yang suci. Perbuatan yang tinggi. Yang ada maksud yang sangat-sangat tinggi. Maka Allah Ta'ala masukkan kisah ini dibaca oleh orang Islam sampai hari kiamat. Dan Allah Ta'ala sangat-sangat suka, sangat-sangat gembira, sangat redha dengan amalan semut ini. Sedangkan dia dijadikan bukan untuk buat kerja dakwah. Bagaimana kalau sekiranya manusia, umat akhir zaman ini yang digelar oleh Allah Ta'ala, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Betapa tingginya, betapa hormatnya, betapa bahagianya mereka yang telah menjadi asbab. Asbab manusia itu terkeluar daripada zulumat kegelapan, sesat, kufur syirik, kufur kepada cahaya iman hidayat. Mereka-mereka yang menjadi asbab, menjadi miftah, menjadi kunci-kunci pembuka segala kebaikan. Betapa tingginya kemuliaan daripada Allah Ta'ala yang telah dijanjikan. Ini untuk itu tuan-tuan yang mulia, marilah kita sama-sama bangun, sempurnakan tanggungjawab ini supaya kemuliaan yang dijanjikan oleh Allah SWT itu dapat dicapai dengan sempurna. Jadi insya-Allah semua bersedia. Ibrahim alaihi salam عندما دعا النمرود فالنمرود جعل لابراهيم عليه السلام نار عظيمه. وعندما ألقي سيدنا إبراهيم في النار عليه الصلاة والسلام جاءت النصرة من المخلوق من الملائكة فقالوا ألك حاجة يا إبراهيم؟ قال منكما فلا ولكن من الله حسبي الله ونعم الوكيل. فجاءت النصرة من الله وأمر النار أن يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وفي هذه اللحظة الذي فيها النار مشتعلة كانت هناك الضفدع. تعرف ما الضفدع؟ الضفدع موجود هنا. الضفدع وهي تأتي بقليل من الماء وتطفئ النار، ولكن ماذا تفعل هذه الماء القليل بالنار العظيمة؟ ولكن هذه الضفدع أظهرت ولاءها ونصرتها لدين الله ولإبراهيم عليه السلام. وأما بالمقابل فهناك كان حشرة تسمى الوزغ وهي تكون أحيانا في المساجد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى الحديث من قتلها من أول ضربة فله 100 حسنة. وهذه ماذا كانت تفعل؟ كانت تنفخ على النار، فالنار مشتعلة وليس بحاجة لهذا الهواء ولا لهذا النفس، ولكن هي أظهرت عداها لإبراهيم عليه السلام، وأظهرت عداها للدين، وأظهرت عداها لدين إبراهيم عليه السلام. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم من قتلها من أول ضربة يأخذ 100 حسنة. ولكن بالمقابل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل الهدهد والضفدع والنمل والسرد. هذا السرد طائر كبير يشبه النسر، كانوا يتشاءموا منه العرب، فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتله. فهؤلاء الذين حتى كان لو طائر أو حشرة أو حيوان ناصر الدين فله العزة وله الكرامة وله الذكر، ولكن إذا كان عاد الدين فله الذلة وله الخسران. Siapa-siapa saja benda apapun bila mana ada hubungan dengan nusrah agama Allah maka dia dapat kemuliaan. Tapi yang menentang agama Allah dia akan dapat kehinaan. Ibrahim AS menyeru Namrud supaya beriman kepada Allah. Namun demikian Namrud enggan tidak mau beriman kepada Allah sehingga dia telah menyalakan api.
begitu besar api untuk membakar Ibrahim alaihissalam seorang saja. Ha. Jadi katak datang. Katak datang, dia bawa air dalam mulut dia. Sikit je lah air tu. Lompat. Tapi dia punya azam, niat dia, dia nak padam api yang besar tu. Walaupun dia telah mengancam diri dia sendiri untuk mati sekalipun, sungguh-sungguh susah payah dia bawa air itu nak padam api. Ini kata. Dan dia kata ada binatang duduk di masjid, duduk atas, duduk bunyi cak-cak-cak, cicak. Cicak tu pun dia duduk jauh daripada api, tapi dia hamui. Dia ciup. Dia hamui. Dia hamui tu asap. Dia punya angin tu bukan sampai kepada api tu, tapi dia punya azam dia ni nak pergi menyala api. Maka Rasulullah SAW kata, siapa yang katok pukul ini cicak ni sekali pukul, dia dapat 100 pahala. Kita terbit sekali, pau kena mati kan, dia dapat 100 pahala. 10 ekor, ada 1000 pahala. Nah, dia duduk jauh daripada api, tapi duduk, dia duduk tiup. Padahal apa? Pasal niat dia, azam dia nak pergi nyala api itu untuk bakar Ibrahim. Sunat kita bunuh cicak yang duk mengganggu di masjid. Dia kerja berak yang di masjid tu. Tapi kata tak boleh. Tak kata kalau kita nak lagi kita pijak dia pergi mati, kita tindih dia, tak boleh. Kecuali kalau dah mudarat, emergency nak buat macam mana. Ha, jaga, jangan. Kena kesian kepada kata. Kenapa dia ni ada keinginan untuk selamatkan Ibrahim alaihissalam. Begitu juga burung cak, dia bawa air. Maka ada beberapa ekor burung binatang ni yang ditegah kita bunuh dia. Dan ada juga binatang yang disuruh untuk bunuh dia. Binatang-binatang yang ada hubungan dengan bantu agama Allah, haram kita bunuh dia. Dikata dan sebagainya. Ada satu burung lagi yang disebutkan tadi kan. Saya tak faham burung apa. Ada tayir kabir. Ismu surud. Yishbah nasir. Ismu surud. Nama dia burung tu burung surud. Mitlin nasir. Dik. Yani sarir kedi. Dia besar begini burung tu. Kani tasha'amul Arab. Alaha Nabi SAW katla. Jadi Rasulullah SAW larang kita membunuh burung ini. Jadi maknanya apa saja yang ada hubungan dengan membantu agama Allah Ta'ala, dengan agama Allah Ta'ala, maka dia akan dimuliakan oleh Allah SWT. Dan siapa-siapa yang menentang agama Allah Ta'ala, dia akan dihina oleh Allah SWT. Datang malaikat wakil untuk memberi bantuan kepada Ibrahim AS ketika dia dicampakkan dalam api. Malaikat ini tanya, apakah Tuhan bersedia untuk menerima bantuan kami? Dia kata, kalau daripada kamu, aku tidak ada hajat sikit pun. Tapi kalau daripada Allah, hasbi Allah na'mal wakil, aku memadah hanya dengan Allah. Ha. Jadi Allah Ta'ala telah perintah api ini menjadi sejuk dan sejahtera kepada Ibrahim alaihissalam. Karena yakinnya kepada Allah Ta'ala, tidak berhajat kepada apa-apa jenis makhluk pun. Tidak ada sikit pun dalam hatinya i'timad kepada makhluk. Dia hanya bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. كانوا العرب والمرضعات يأتن من البلاد البعيدة إلى مكة حتى يأخذوا الأولاد الصغار ويربوهم في البادية حتى يصبحوا شجعان ويصبحوا رجال ويتربوا في البادية. فأخذت النساء جميعا الأطفال الأغنياء، ولم يوجد غير ذلك النبي صلى الله عليه وسلم وهو كان يتيم. من يأخذه؟ فحليمة السعدية لم تجد أحد تأخذه، فقالت لم أرجع فارغة، يعني بعين الله أخذ هذا الطفل اليتيم. وأخذت النبي صلى الله عليه وسلم بجسده وهو صغير، وكان عندها عمارة عرجاء، فبمجرد أن أخذت جسد النبي صلى الله عليه وسلم
ومشت فيه الحمارة أصبحت مسرعة عندما ذهبت إلى بلادها وإلى بيتها. الله تبارك وتعالى جعل البركة في غنمها وفي لبن غنمها وفي المرعى التي ترعى عليه غنمها. فأصبح الناس يقول لبعضهم: أين ترعى هذه المرأة غنمها؟ ارعوا أين ترعى حليمة السعدية؟ فالله تبارك وتعالى جعل البركة في حليمة السعدية في بيتها وفي غنمها وفي دابتها عندما أخذت جسد النبي صلى الله عليه وسلم. فكيف نحن وهذه الأمة إذا قامت وأخذت جهد النبي صلى الله عليه وسلم ومشت به وتحركت؟ لأن جهد النبي صلى الله عليه وسلم هو السبب الوحيد لهداية البشر، لتغيير الكون، لتغيير الأمة، لتغيير هذا الخراب. هذا الجهد جهد النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف نحمل هذا الجهد ونتحرك فيه؟ لأن هذا الجهد نور، لأن هذا الجهد هو الحق. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فلا بد من تفريغ الأوقات وبدل النفقات والخروج في سبيل الله سبحانه وتعالى، ونعطي أعمارنا كلها، لأننا نقول إنا لله وإنا إليه راجعون. وكنا نقول إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. فنحن الله تبارك وتعالى خلقنا ونحن لله، وهذا دين الله، وهذا العمر من الله، وهذا المال من الله سبحانه وتعالى. فكيف نقدم كل ما نملك لله سبحانه وتعالى حتى الله سبحانه وتعالى يرضى عنا؟ فإن شاء الله تكونوا مستعدين للخروج في سبيل الله تبارك وتعالى، وجعل هذا العمل هو مقصد حياة. Kata beliau, dia kata ini satu satu asbab yang satu, satu perjuangan yang satu saja, yang tunggal, yang akan menjadi asbab keselamatan seluruh manusia, yang akan menjadi sebab kebahagiaan seluruh manusia. Satu perjuangan yang satu sahaja, yang tidak ada yang nombor dua, iaitu dakwah ilallah. Ini sunnatullah yang tidak akan bertukar ganti sampai bila-bila pun. Asbab keselamatan manusia ini, kebahagiaan manusia, kemenangan manusia, kejayaan manusia adalah dakwah ilallah. Ketika Rasulullah SAW dilahirkan, hal keadaan beliau masih kecil, masih lembut lagi, masih tidak tahu apa-apa. Datang ibu-ibu susu daripada wadi, daripada lembah-lembah pergunungan, demi untuk mengambil upah memberi susu kepada anak-anak orang kaya di bandar di Madinah. Mereka datang ke Mekah, ke kota. Kalau ada-ada anak-anak orang kaya, mereka akan ambil upah. Mereka membesarkan anak ini. Oleh kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu budak kecil, kanak-kanak, baby yang kecil, yang miskin, yang tidak ada apa-apa, maka mereka tinggalkan begitu saja. Tidak ada satu orang pun yang teringin nak ambil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bawa balik ke rumah bagi susu, kerana dia satu orang miskin, tak ada upah. Halimatus Sa'diyah, dia lihat Rasulullah SAW, dia kata, Masya Allah, kesiannya kepada budak ni, tak ada siapa pun nak ambil. Kenapa? Kerana dia satu orang anak yatim. Jadi Halimatus Sa'diyah dengan kerelaan hatinya, dengan penuh kasih sayang, dia telah mengangkat, mengambil jasad Rasulullah SAW. Dikatakan bila mana dia pegang saja jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika itu juga Allah Taala telah bagi berkat. Tubuh badannya yang lesu, yang letih itu telah menjadi segar. Kaldenya yang tempang, yang berjalan pun nak rebah, telah menjadi segar, jadi kuat, boleh berjalan laju. Kambing-kambing ternakannya di rumah pun yang kurus-kurus tidak bersusu, telah jadi gemuk, keluar susu yang banyak. Orang yang jaga kambing pun diberi tenaga. Dapat kesihatan tubuh badan, dapat jadi kuat.
Semua apa benda yang milik beliau itu Allah Ta'ala telah bagi berkat. Kenapa? Karena mengambil jasad Nabi yang miskin ini, memelihara Nabi, memberi susu kepada Nabi, Allah Ta'ala on the spot bagi berkat ketika itu juga. Sehingga orang kampung heran. Ada yang kata, "Eh, kami lalunya kami yang sampai balik awal. Ini kau beli-beli awal pula. Macam mana?" Rupa-rupanya kenderaan dia itu telah diberi berkat oleh Allah Ta'ala, boleh laju balik. Dan perubahan berlaku. Spontan berlaku. Sehingga penduduk-penduduk jiran-jiran rasa heran, macam mana ni? Ini tidak lain dan tidak bukan kerana mengambil jasad Nabi. Ha? Ketika beliau masih kecil lagi, ambil jasad beliau, angkat, bagi susu. Bukan menghidupkan perjuangan suci beliau. Ambil jasad saja, pelihara Nabi, Allah Ta'ala bagi berkat. Bagaimana kalau sekiranya kita mengambil kerja yang telah ditinggalkan kepada kita ini, yang diperintah oleh Allah Ta'ala kepada Nabi, dan Nabi telah habiskan jiwa raganya kehidupannya untuk kerja ini, kita ambil kerja ini, ambil tanggungjawab ini, kita teruskan dalam kehidupan kita, bagaimanakah berkat yang Allah Ta'ala akan bagi? Kalau saya nak tafsir nanti salah pula, kita boleh fikir sendiri. Kalau lah hamba Halimah tu sa'adah, dia ambil jasad, pegang jasad macam tu dapat berkat. Bagaimana kalau kita menghidupkan ruh perjuangan suci ini, kita menghidupkan kerja yang ditinggalkan ini, kerja yang besar ini, menyelamatkan seluruh manusia ini, bagaimana berkat yang bakal kita akan terima daripada Allah SWT? Jadi untuk itu tuan-tuan yang mulia, siapakah di kalangan tuan-tuan yang bersedia untuk menerima berkat ini? Ayo bangun dan bagi masa, keluar jelah Allah Ta'ala. Negara yang paling jauh, belanja yang tinggi-tinggi insyaAllah. Stadi insyaAllah. Jamaluddin. Cash. Pagi ini makan. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، اللهم لك الحمد بعد الرضا، اللهم لك الحمد أبدا أبدا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في كل وقت رحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم اجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، اللهم استخدمنا لخدمة الدين يا رب العالمين، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر يا رب العالمين، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر يا رب العالمين. اللهم اخرجنا في سبيلك دعاة لدينك في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اهد الإنس والجان وعبث الأوثان يا حنان يا منان. اللهم رد أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم إلى دينك ردا جميلا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد بنات المسلمين، اللهم اهد نساء المسلمين. اللهم ارحمنا يا رحيم، اللهم اغفر لنا يا غفور، اللهم تب علينا يا تواب، اللهم نزل هدايتك وبركاتك ورحماتك علينا وعلى أهل بيوتنا وعلى أهل هذه المنطقة والبلاد خاصة، وعلى سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استخدمنا كما استخدمت الصحابة، اللهم استعملنا كما استعملت الصحابة، اللهم ثبتنا كما ثبتت الصحابة يا رب العالمين. اللهم اجعل مفاتيحنا للخير مغاليقا للشر يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.